41 buah kapal perang daripada 36 buah negara berlabuh di sekitar perairan Pulau Langkawi sepanjang minggu ini. Daripada jumlah itu, 26 adalah kapal perang milik Malaysia, antaranya KM Bagan Datuk, KM Pekan, KD Sri Indra Sakti dan KD Kasturi. Andy Reza Rohadian melaporkan. 5 edisi ke-14 ini menyaksikan penampilan sulung KM Pekan, aset terbaru Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM. Ia merupakan satu daripada dua kapal peronda pesisir yang dihadiahkan oleh Kerajaan Jepun kepada APMM tahun lepas. Di samping menghadiahkan kapal peronda itu, Jepun turut menawarkan bantuan berjumlah RM30 juta bagi menaik taraf kemudahan kapal-kapal berkenaan. Penglibatan kapal perang asing pula termasuk KRI Banjarmasin, HTMS Phuket, JS Teruzuki, masing-masing dari Indonesia, Thailand dan Jepun. Paling mencuri tumpuan, kapal perang frigate terbesar di Eropah milik Tentera Laut Itali, ITS Carabinier dan kapal selam Scorpion KD Tun Abdul Razak. 5 2017 juga menyaksikan penampilan sulung kapal latihan terbaru TLDM Gagah Samudra. Selain berpeluang menyaksikan sendiri kapal-kapal perang ini secara dekat, segmen Maritim 5 2017 juga akan menganjurkan pelbagai aktiviti pameran dan juga demonstrasi menyelamat mangsa oleh pasukan TLDM dengan aksi cukup mendebarkan menggunakan pelbagai teknologi aset-aset pertahanan yang cukup canggih dan juga terkini. Pameran segmen maritim mula dibuka secara percuma untuk pelawat awam bermula hari ini sehingga Sabtu di Resorts World Langkawi. Timur Maritim lah. Memang menarik lah. Sebab macam-macam bentuk kapal-kapal dari segi-segi jentera-jentera ni memang menarik lah. Pendapat saya memang elok lah. Musim sekolah ni memang peluang diorang datang sini untuk melihat kapal-kapal. Terutamanya bagi peluang pada diorang ni untuk kenal pada dunia macam mana kapal-kapal di seluruh dunia berkumpul di Malaysia ni. Pasukan Kawat Senyap diiringi pasukan pancaragam TLDM juga akan membuat persembahan khas sempena 5 kali ini. Andy Reza Rohadian melaporkan dari Langkawi, Kedah.